Assalamualaikum dan salam sejahtera murid-murid sekalian. Apa khabar anak-anak murid di luar sana? Cikgu harap anak-anak semua sihat dan sejahtera. Saya Cikgu Azizul akan mengajar anak-anak semua subjek matematik untuk tahun 2. Murid-murid sekalian, cikgu akan kongsikan tajuk yang sangat menarik iaitu pengurusan data dalam sesi ini murid-murid akan didedahkan mengenai cara mengumpul data berdasarkan situasi harian dan menyelesaikan masalah melibatkan data dalam situasi harian menggunakan kaedah gundalan dan piktograf. Di penghujung tajuk ini, kita akan dapat mengetahui empat perkara seperti di paparan. Pertama, murid boleh menyatakan cara mengumpul data. Yang kedua, murid boleh kenali gundalan. Yang ketiga, Murid boleh kenali piktograf. Seterusnya, murid boleh menyelesaikan masalah harian berkaitan pengurusan data menggunakan gundalan dan piktograf. Sebelum kita mengupas lebih lanjut mengenai tajuk ini, cikgu ingin bertanyakan satu soalan. Marilah kita sama-sama fikirkan sejenak. Apakah kaitan pengurusan data dalam kehidupan seharian kita? Mari kita lihat paparan skrin. Melalui tajuk ini, kita akan memperoleh pengetahuan awal mengenai pengurusan data seperti proses pengundian bagi memilih pemimpin negara atau memilih ketua kelas di analisis menggunakan pengurusan data. Bagaimana juga Majlis Keselamatan Negara MKN menggunakan pengurusan data bagi menilai situasi semasa mengenai suatu pandemik contohnya situasi covid-19 yang berlaku di malaysia bagaimana juga kadar kemalangan jalan raya dianalisis melalui statistik pengurusan data dari masa ke masa selain itu juga pemenang bagi suatu pertandingan ditentukan melalui pengurusan data juga Contohnya, kedudukan semasa pertandingan bola sepak Liga Perdana Inggeris dan Liga Super Malaysia. Hebat bukan? Jadi, marilah sama-sama kita amati dan pelajari tajuk ini. Mungkin satu hari nanti, anak-anak murid yang di luar sana bakal menjadi seorang pemimpin negara, pakar ekonomi, jago sukan atau doktor yang terkemuka. Malah mungkin juga seorang ahli perniagaan yang tersangat hebat. Kemahiran pengurusan data ini mungkin akan menjadi titik mula kepada ilmu yang diperlukan untuk menjadi seorang yang berjaya. Murid sekalian, marilah kita sama-sama berikan tumpuan kepada pembelajaran iaitu cara mengumpul data. Bagaimana cara mengumpul data? Hmm, anak-anak tahu? Tidak tahu. Lupalah cikgu macam mana ya. Mari kita sama-sama lihat paparan. Ada beberapa cara mengumpul data. Antaranya adalah kita boleh mengumpul data melalui undian. Contohnya, proses mendapatkan data bagi jenis perisa susu yang murid suka. Undian juga boleh digunakan bagi mengumpul data seterusnya menentukan murid yang layak menjadi ketua kelas atau ketua rumah sukan. Data juga boleh dikumpul melalui permahatian. Contohnya, melalui permahatian terhadap satu jujukan data, jumlah dan jenis kenderaan di dalam kawasan sekolah, jumlah jantina murid di dalam bilik darjah atau jumlah dan jenis permainan yang dimainkan di kawasan padang permainan. Seterusnya, kita akan sama-sama mengeksplorasi kaedah gundalan dan piktogram perhatikan paparan tersebut marilah kita sama-sama amati sedalamnya kerana paparan ini adalah asas kepada tandaan gundal dan piktograf semoga dengan paparan tersebut anak-anak mendapat pendedahan awal yang sangat berguna untuk kita selami dengan lebih jauh mengenai gundalan dan piktograf Bagaimana anak-anak di luar sana? Adakah anda telah berjaya mengimbas kembali bagaimana tandaan gundal dibuat dan perwakilan bagi piktograf? Sila perhatikan paparan. Kaedah pertama dikenali sebagai gundalan, manakala kaedah kedua pula dikenali sebagai piktograf. Baiklah, kita akan bergerak ke perkara yang kedua. Marilah kita kenali secara lebih dekat mengenai gundalan. Sebentar tadi kita telah memperoleh maklumat asas mengenai cara membuat catatan menggunakan gundal dan gambar. Kini kita akan bersama-sama cuba untuk menentukan bilangan data menggunakan kaedah gundalan. Berdasarkan paparan mereka sedang main apa? Hmm. Apa ya? Bagus. Mereka sedang bermain dam, bola sepak dan layang-layang. Ada tiga permainan. Berapakah bilangan kanak-kanak yang sedang bermain dam? Gunakan gundalan untuk mencatat. Satu, dua, tiga, empat. Ya, bagus. Ada empat kanak-kanak sedang bermain dam. Bagaimana pula untuk kita mengumpul data permainan yang lain? Sila perhatikan paparan tersebut. Terdapat tiga orang budak sedang bermain bola sepak dan enam orang budak lain pula sedang bermain layang-layang. Cara membuat catatan menggunakan gundalan dapat kita perhatikan di paparan tersebut. Ayuh, perhatikan dan pahami jadual tersebut. Bilangan diwakili dengan tandaan gundal seperti yang telah kita bincangkan sebelum ini sebentar tadi. Anak-anak murid serta para penonton yang dihormati. Untuk lebih memahami bagaimana jadual gundalan diterjemahkan, mari kita saksikan contoh yang dipaparkan. Soalan. Berapakah bilangan pemain yang bermain bola sepak? Sila cuba hebat. Betul. Ada tiga orang. Seterusnya, apakah permainan yang paling disukai? Sila cuba. Tania, betul. Layang, layang. Hmm, bagaimana? Senang kan? Tania, anak-anak telah berjaya mengenali kaedah gundalan. Boleh kita teruskan dengan pembelajaran yang seterusnya? Ya, mari kita teruskan pembelajaran kita. Jom kita kenali pictograph. Ayuh kita lihat paparan berikutnya. Menggunakan situasi yang sama seperti tadi, mari kita cuba kenali pictograph dan kaedah membina pictograph. Terdapat tiga jenis permainan yang disukai di padang permainan. Piktograf bermaksud carta bergambar. Maksudnya bilangan data tersebut dicatat sebagai gambar. Dalam situasi di padang permainan tersebut, bilangan kanak-kanak yang suka bermain diwakili dalam bentuk gambar seperti paparan yang sedang kita lihat. Ayuh kita amati dan fahami piktograf di paparan. Satu simbol atau gambar tersebut mewakili satu orang. Berapa orang kanak-kanak suka bermain dam? Ya betul, empat orang kanak-kanak yang suka bermain dam. Sebelum kita pergi kepada contoh soalan untuk memantapkan lagi kefahaman kita, perhatikan inilah yang dinamakan piktograf anak-anak murid yang cikgu sayangi untuk lebih memahami bagaimana piktograf diterjemahkan mari kita saksikan contoh yang dipaparkan soalan berapakah orang suka bermain layang-layang sila cuba hebat Betul. Ada enam orang yang suka bermain layang-layang. Seterusnya, apakah permainan yang paling disukai? Sila cuba. Tania. Betul. Layang-layang. Mengapakah jawapan tersebut ialah layang-layang? Hmm, kenapa? Cuba fikirkan. Ya, kerana layang-layang mempunyai bilangan data yang paling tinggi. Bermaksud, ramai orang di Padang Pemainan suka main layang-layang. Dania, -layang. anak-anak telah berjaya mengenali piktograf. Anak-anak dan para penonton yang dihormati, sebelum kita pergi ke bahagian seterusnya, marilah kita imbas kembali apakah yang telah kita pelajari sebelum ini. Pertama, murid telah berjaya menyatakan cara mengumpul data. Yang kedua, murid telah berjaya kenali gundalan. Betul bukan? Seterusnya, murid juga telah berjaya kenali piktograf. Sekarang, kita akan mempelajari pula cara menyelesaikan masalah harian berkaitan pengurusan data menggunakan gundalan dan piktograf. Ya, mari kita sama-sama cuba selesaikan masalah ini yang melibatkan gundalan. Ayuh kita lihat paparan berikut. Lihat jadual rancangan televisyen yang digemari oleh satu kumpulan murid. Soalan A. Berapakah murid yang suka tonton sukan? Ayuh kita cuba. Hmm, apa yang perlu kita buat? Ya, perhatikan jadual dan gundalan untuk sukan. Ada lima dan dua. Jadi, tujuh betul. Tujuh orang murid suka tonton sukan. Tahniah anak-anak berjaya. Bagi yang tidak dapat jawapan yang betul, jangan susah hati. Jangan bersedih. Mari kita cuba pula soalan berikutnya. Soalan B. Apakah rancangan yang paling digemari? Ya. Cuba. Siap. Semak jawapan anak-anak. Untuk soalan B ini, kita boleh perhatikan bilangan atau tandaan gundal yang paling banyak. Ya, tentu sekali jawapan yang sepatutnya ialah rancangan kartun. Soalan B, apakah rancangan yang paling digemari? Jawapannya, rancangan kartun. Seterusnya, sila perhatikan paparan yang berikut. Lihat jadual saiz kasut yang dipakai oleh murid tahun 2 Zuhal. Jawab soalan di bawah. Soalan A. Nyatakan bilangan murid bagi setiap saiz kasut. Mari kita cuba bersama-sama. Saiz 28. Berapa ya? Ya, 5. Saiz 29. Berapa pula? Oh, enam. Saiz tiga puluh. Ya, empat. Saiz tiga puluh satu pula. Perhatikan. Sepuluh. Bagaimana dengan saiz tiga puluh dua? Betul. Tiga. Dan saiz tiga puluh tiga. Pastinya dua. Kita lihat pula soalan B. Apakah saiz kasut yang paling banyak? Hmm, Saiz apakah yang memiliki tandaan gundal yang paling banyak? Mari kita semak bersama-sama. Adakah jawapan anak-anak betul? Hmm. Tahniah. Cemerlang. Jawapannya tentu sekali saiz 31. Hebat. Seterusnya, kita akan cuba untuk menyelesaikan masalah harian melibatkan piktograf. Paparan menunjukkan Afif mengumpul maklumat haiwan peliharaan rakan-rakannya. Soalan A. Berapa murid pelihara setiap haiwan? Maklumat tersebut telah disusun dengan baik menggunakan Piktograf. Mari kita amati bersama. Ikan, enam orang murid. Kucing, lapan orang murid. Anak, berapa agaknya? Perhatikan piktograf tersebut. Ya, sangat hebat. Empat, Tania. Kita pergi kepada soalan berikutnya soalan B. Haiwan yang paling banyak dipelihara ialah Sekali lagi perhatikan pitograf. Apa ya? Betul, kucing. Soalan C pula. Rakan afif paling kurang pelihara binatang manakah yang paling sedikit? Ya, jawapannya berdasarkan piktograf tersebut ialah Arnab. Kita teruskan dengan soalan yang berikutnya seperti yang dipaparkan. Lihat piktograf jawab soalan berikut. Berapakah wang yang disimpan pada hari Isnin? Berapa ya? Cuba kita perhatikan. tiga ringgit. Hebat. Teruskan hari selasa pula. Dua ringgit tahniah. Sungguh anak-anak murid di luar sana. Sangat hebat sebenarnya. Soalan B. Pada hari apakah Nadia simpan lima ringgit? Ya. Hari apa ya? Hari Rabu dan soalan yang terakhir berapakah wang simpanan paling sedikit bagaimana ya lihat gambar yang paling sedikit ya tania jawapannya ialah RM2 disimpan pada hari Selasa demikian tadi cikgu telah kongsikan pengetahuan mengenai tajuk pengurusan data matematik tahun 2 Sebelum kita berpisah marilah kita sama-sama imbas kembali kemahiran-kemahiran yang telah kita capai. Pertama, ya, kita telah berjaya menyatakan cara mengumpul data undian dan juga pemerhatian. Kedua, murid telah berjaya kenali gundalan. Ingat bagaimana kita menandakan gundalan. Seterusnya, murid telah berjaya kenali piktograf dan yang keempat, murid juga telah berjaya menyelesaikan masalah harian berkaitan pengurusan data menggunakan gundalan dan piktograf. Diharap anak-anak di luar sana mendapat manfaat daripada perkongsian ini. Salam hormat dan jumpa lagi